Jangan lupa, 8 hari bulan nanti rumah terbuka Perdana Menteri kepada ada yang berada di sekitar ini. Bolehlah datang ke rumah terbuka. Pakaian kena proper. Pakai baju raya lah kita meriah-meriah di hari raya. Betul, betul. Wow. Menteri-menteri di sana, jadi rancang juga perjalanan anda supaya tidak tersekat dalam kesesakan di sekitar Putrajaya itu. Bas percuma pun disediakan, jadi anda rancanglah perjalanan Putrajaya itu kawasannya agak luas lah untuk anda meletakkan parking kenderaan anda sebagainya. Tapi kalau boleh rancang perjalanan, kalau boleh kursi kereta, why not kan? Untuk kita mengurangkan kesesakan di sekitar kawasan tersebut.